Kejap lagi saya nak bawa anda semua ke tahun 1965. Ada apa ya dengan tahun tu? Sabar, tengok video ni sampai habis, okey? Hai semua, selamat datang ke channel saya. Hari ni saya nak cerita sikit pasal lagu Nenje Yelu. Nenje Yelu ni rasanya dah lama sikit jugalah lagu ni, dan Datuk Siti dan beberapa artis yang lain pernah nyanyikan ni di atas pentas. Kalau anda pernah ingat lah. Jadi saya tengok lagu ni dan ada sebutan Yelu tu. Saya nak bagi tahu dua perkara dekat sini. Satu ialah sebutan Yelu, dan ada lagi satu perkara yang saya nak sebutkan nanti last sikit. Okey? So benda yang kita cakap Yelu, Nenje Yelu, itu ialah macam bangkitlah jiwaku. Okey? Jadi apa perkataan Yelu? Yelu tu. So dalam bahasa Tamil ni sebenarnya dia susah sikit sebab ada perkataan-perkataan yang bunyinya sama tapi dia tak sama. Dalam misalnya kalau kita ambil Yelu, Yelu tu bangkit. Ada lagi satu kita kata Yelu. Yelu tu tujuh. Tujuh. Itu Yelu. Dan ada lagi satu Yelu. Yelu tu bijan. Jadi di sini ada Yelu, Yelu, Yelu. Jadi mana satu yang diorang nyanyi ni? Kita nak dengar betul ke sebutan artis-artis ni. Okey, jom kita ke lagu tu sekarang. Okey, sekejap lagi Datuk Siti nak masuk stage dah. Dengan dia punya pakaian, dia punya suara yang mantap. Stage ni akan jadi lain dan sorakan dan tepukan pun akan lebih kuat. Jom kita tunggu sekarang. Jangan resah, jangan gentar, tiada lagi keresahan. Inilah peluang kehidupan yang indah yang dalam undaran kehidupan setia me tolayade entah iru no mariade. So, lagu ni, Nenje Yelu, adalah lagu dari filem Marian, kalau tak silap saya, lakonan Dhanush. Dan lagu ni ditujukan macam, mungkin kekasih lah saya rasa bila saya tengok lirik-lirik tu macam untuk kekasih. So, dalam tahun 1965, lakonan MGR ada lagu ni. Tapi lagu ni ditujukan untuk negara tercinta. Dan juga dia berbunyi begini. So, jom kita tengok persamaan lagu ni.
ialah sangge mulengge, mulengge, sangge. Sangge tu yang tadi yang dia orang tiup tu kan. Itu sangge. Dalam bahasa Malaysia dia cakap apa? Tolong komen saya pun tak tahu. Tak tahu mana nak cari dia punya meaning kan. So itu sangge. Sangge mulengge bermakna bunyilah bunyi dia ada irama. Bila kita tiup tu dia macam bunyikan benda ni macam tu. Tapi pada lagu Nenje Yelu, bangkitlah jiwaku, bangkitlah jiwaku. Okey. So tadi saya dah cerita pasal Yelu, Yele, Yele. Sekarang apa cerita mulengge? Mulengge ni pun sama. Kalau kita kata mulengge, bunyilah, beriramalah, begitu. Kalau dia silap cakap mulengge, habis telan. Mulengge tu telan. Jadi bahasa Tamil ni bukan senang. So, penyanyi-penyanyi lah di India kan, yang nyanyikan lagu dengan siapa-siapa music director ni, diorang akan teliti dan dengar sebutan tu dalam bahasa Tamil. Memang ada banyak perkataan-perkataan yang akan bunyi sama, tapi dia tak sama. Dia silap sikit, meaning dia dah lari. Okey, kesimpulannya semua artis telah membawakan lagu ni dengan baik sekali, especially Dato' Siti yang telah menghayati dan meneliti perkataan itu dengan tepat sekali dan bunyinya memang halus, memang sedap didengar dan betul. Yele, yele, Nenje yele, sangge mulengge. Okey, terima kasih datang ke channel saya. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Bye-bye.